qu'il l'a dit à Berre. Au moins de pain. Mais, pareil, y'a un peu. Kilometer gana kianda ni bar. Yang kau itu datang ni? Kau kau datang ni atau nak banggo garden? Boleh kian ni apa mau? Kau yang apa leh? Hey, apa ni teh itu ni? Yang jambang. Ya dah. Baik ni tu barangnya aku. Macam ni muka tiri. Dan ni. Suruh kita apa ke? Madura kita mau. Hari ini dempelan dempelan. Kau ira amma ira bini betik ya? Nih megi terus sama bal, megi terus bal dah amar biru marang deh tu. Aje dah orang nama dia, tallar ni lagi deh. Oh minda,